petikan terpilih yang ke-8, memaparkan pentingnya pendidikan dalam pembentukan insan yang berilmu demi kemajuan serta kesejahteraan sesebuah negara. Pemerkasaan sistem pendidikan negara menjadi kunci bagi membebaskan rakyat daripada belenggu kedaifan dan merintis jalan ke arah kecemerlangan yang diimpi-impikan. Sudah pastinya kita tidak ingin menjadi seperti negara mundur yang sering dibelit kemiskinan dan penderitaan akibat masalah demi masalah yang ditimbulkan oleh rakyatnya yang kekontangan ilmu di dada. Sekali lagi, petikan terpilih seperti ini sudah tentunya dapat meningkatkan penguasaan kosakata kita serta menambah baikkan cara kita melahirkan idea ketika menulis. Pemerkasaan sistem pendidikan negara. Perkataan pemerkasaan sudah tentunya berasal daripada perkataan perkasa. Jadi maksud pemerkasaan ialah usaha untuk menjadikan sesuatu itu lebih kuat ataupun lebih hebat. Jadi kita jadikannya lebih perkasa lagi. Pemerkasaan sistem pendidikan negara menjadi kunci ini menjadi faktor penting bagi membebaskan rakyat daripada belenggu kedaifan dan merintis jalan ke arah kecemerlangan yang diimpi-impikan. Baik, ada rangkai kata yang menarik. Belenggu kedaifan. Apa maksudnya belenggu? Sila lihat gambar ini. Belenggu. Maksudnya alat untuk mengekang kebebasan. Sudah tentulah apabila tangan digari, maka kebebasan orang tersebut akan terbatas. Maksudnya, dia tidak bebas lagi untuk melakukan apa sahaja yang diingininya. Oleh hal yang demikian, belenggu kedaifan menunjukkan bahawa seseorang itu berada dalam keadaan serba kekurangan atau lemah atau dalam keadaan serba hina yang mengikat kebebasannya. Dengan erti kata yang lain, dia dibelenggu oleh kedaifan ataupun keadaan serba kekurangan. Jadi, belenggu kedaifan bermaksud dia diikat oleh keadaan serba kekurangan. Sebagai contohnya, kalau dia ingin berniaga, tetapi oleh kerana ketiadaan modal ataupun dia miskin, dia tidak dapat memulakan perniagaannya ataupun mengembangkan perniagaan yang sedia ada. Dengan arti kata yang lain, kemiskinan atau kekurangan wang itu mengikat kebebasannya, menjadikan dia seorang yang tidak bebas untuk mencapai cita-cita seperti yang tersemat dalam hatinya. Merintis jalan pula bermaksud mempelopori atau mula-mula mengerjakan sesuatu usaha. Biasanya, kalau kita hendak sampai ke puncak gunung, selalu kita akan bertembung dengan kawasan hutan. Jadi perkataan merintis ini bermaksud menebang pokok di hutan untuk membuat jalan. Jadi contoh ayat, mereka merintis, maknanya menebang pokok untuk membuka jalan. Merintis hutan untuk sampai ke kaki gunung itu. Jadi dalam konteks petikan ini, merintis jalan ke arah kecemerlangan bermaksud mempelopori ataupun mula-mula berusaha untuk mencapai sesuatu tujuan. Secara keseluruhannya, ayat pemerkasaan sistem pendidikan negara menjadi kunci bagi membebaskan rakyat daripada belenggu kedaifan dan merintis jalan ke arah kecemerlangan yang diimpi-impikan. Sememangnya ayat yang indah dan boleh kita contohi. Kita terus baca petikan ini. Sudah pastinya kita tidak ingin menjadi seperti negara mundur yang sering dibelit kemiskinan. Dibelit lebih teruk daripada dibelenggu. Dibelenggu tadi cuma tangannya digari,
Tapi kalau dibelit, sila lihat gambar ini. Nah, nampak talinya berbelit-belit. Selain tali yang membelit tangan, akar pokok pun boleh membelit, ular pun boleh membelit, dan kadang-kadang apabila kita hendak memastikan seseorang itu tidak dapat melarikan diri, kita membelit orang itu dengan tali. Ya, ini maksudnya belit. Jadi apabila seseorang itu ataupun sesuatu masyarakat itu dibelit kemiskinan dan penderitaan, sudah tentu timbul masalah demi masalah. Ya, kita baca sekali lagi. Sudah tentunya kita tidak ingin menjadi seperti negara mundur yang sering dibelit kemiskinan, maknanya dililit, terikat oleh kemiskinan dan penderitaan akibat masalah demi masalah yang ditimbulkan oleh rakyatnya yang kekontangan ilmu di dada. Dalam dada rakyat negara itu tidak terdapatnya ilmu yang sepatutnya wujud. Jadi kekontangan ilmu ini satu rangkai kata yang indah. Apa maksudnya kontang? Kontang bermaksud kering, tandus. Contohnya, sila lihat gambar ini. Kering, gersang, tandus. Jadi istilah ini amat berguna jikalau kita hendak mewujudkan kelainan dalam hasil karangan kita. Contohnya rumah tangga yang kekeringan kasih sayang. Biasanya pelajar gunakan kekurangan kasih sayang, ketiadaan kasih sayang. Bukankah lebih indah kalau kita gunakan istilah-istilah lain? Contohnya rumah tangga yang kekontangan kasih sayang, kegersangan kasih sayang, ketandusan kasih sayang, dan seumpamanya. Ya, nescayalah hasil tulisan kita menjadi lebih bermutu. Jadi kita berbalik kepada petikan tadi, sudah pastinya kita tidak ingin menjadi seperti negara mundur yang sering dibelit kemiskinan dan penderitaan akibat masalah demi masalah yang ditimbulkan oleh rakyatnya yang kekontangan ilmu di dada. Oleh hal yang demikian, kalau rakyat sebuah negara itu tidak memiliki ilmu di dada, sudah tentulah mereka tidak mudah memahami sesuatu dasar kerajaan dan sering menimbulkan masalah demi masalah. Jadi petikan ini boleh kita contohi dan cuba lihat, kekontangan ilmu juga bermaksud kehabisan pengetahuan ataupun penghabisan atau ketiadaan idea. Jadi secara keseluruhannya saya berpendapat bahwa petikan ini memang ada keindahannya dan moga-moga para pelajar akan mencontohi sesuatu yang baik daripadanya. Saya tinggalkan petikan ini untuk tatapan semua, ya. Atau kita baca sekali lagi. Pemerkasaan sistem pendidikan negara menjadi kunci bagi membebaskan rakyat daripada belenggu kedaifan dan merintis jalan ke arah kecemerlangan yang diimpi-impikan. Maksudnya, kalau sistem pendidikan kita diperbaik, sudah tentulah kita akan maju dengan lebih pantas berbanding orang lain. Sudah pastinya kita tidak ingin menjadi seperti negara mundur yang sering dibelit kemiskinan dan penderitaan akibat masalah demi masalah yang ditimbulkan oleh rakyatnya yang kekontangan ilmu di dada. Sekian, selamat, maju jaya.